Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel Aida dan Mami. So hari ni vlog apa kita nak buat? Kita nak pergi mandi dekat waterpark Bertam. Adik nak pergi mandi ke? Nak pergi mandi? Nak. Nak apa? Nak naik. Adik nak pergi mandi-mandi pula? Kami pun tak nak pergi ni first time sebab selalu tengok dalam TikTok yo. Tak tahulah best ke tak. Kita kena try. Kita kena try lah. Macam hari tu kami pergi Los Buat of Tambun lah. Kali ni kita nak test dekat Bertam pula. Okay guys, so kita berjumpa di sana. Macam biasa, montage please. Bye-bye. Okay guys, so kita akan pergi dua biji kereta. Kereta ni dan kereta kami. Okay tak adik? Bye-bye. Wah, buang putih, buang putih. Okay, good. Okay guys, so kita dah sampai dah dekat Bertam Waterpark. Ah betul tu. Daripada Omoh Bami, daripada SP nak pergi sini 15 minit ya. Kak ya nak airway tu sampai lah masuk sikit situ. Keluar Bertam tu, straight kiri dia duduk tepi jalan ya. Nampak nampak dia dekat tepi jalan ya. Okay guys. So let's go. Jumpa anda di tiket. Bye. Ada baru tau? Oh, dah baru. Dah benda ni masuk, lagi melekat orang ni habis. Jadi tak dah. Welcome back to my YouTube channel Aida dan Mami. So hari ni Aida nak share dengan hampa satu platform yang betul-betul boleh menjana income hampa, iaitu Binomo. Okey, Binomo ni ialah platform yang boleh betul-betul menjana pendapatan hampa dengan hanya menggunakan online. Okey, and then hampa boleh tengok graph and trade naik ataupun turun. Okey, so lo ni Aida nak tunjukkan hampa macam mana cara nak guna dia. Okey, kalau macam hampa nak daftar akaun ni, hampa hanya ambil masa 15 minit. Link dah ada dekat bawah. Just hampa pergi tekan je link dekat bawah tu and then akan masuk $10,000 dalam akaun demo hampa. Okey, so macam hampa kalau tak pandai lagi nak trade pakai akaun real, hampa boleh pakai akaun demo dulu. Macam hampa nak belajar trade lah. Okey guys, so hampa boleh tengok ni lah akaun demo Aida. Aida akan labur RM80 Malaysia dalam masa 1 minit sahaja. So hampa tengok masa dekat sini lah ni pukul okey 9-10 minit and then Aida akan tambah untuk 1 minit Aida nak trade. And then hampa boleh pilih hampa nak tekan hijau atau merah. So Aida ingat nak tekan hijau dululah. Kita tunggu dalam masa 1 minit berapa yang kita trade kita dapat. Okey, Aida dapat RM147.20 dalam masa 1 minit sahaja. Siapa nak bagi 1 minit dapat harga macam ni?
Okay guys, so kalau hampa berminat nak treat macam mana Aida treat, hampa just tekan link dekat bawah. Selamat mencuba untuk hampa semua. Kita hanya cari dek menggunakan sepantas kilat 1 minit. Okay guys, so ni kotak tiket. Kita beli dulu tiket dia dekat sebelah. Kita tengok lah. Lambat lho. Ha? Oh, kita nak kak, kita nak. Dia pakai kecil lah.
Tolong jangan melebihi daripada langkah kiri dan kanan anda. Longer than a few minutes later. Bami tinggal lung lagi. Tati main pakai poket 40 dah. Jom kita tengok. Itu bukan finishnya. Kalau hampa nak tahu, bukan finishnya. Hampa tengok, turun kat mana? Dia kalau nak ikut, bukan boleh turun kat lung. Dia kena putih-putih, kena turun tempat tadi. Tempat naik awak tu. Nah, weh. Buat gerak lu. Okey guys, so itu saja untuk pada video kali ini. So tadi hampa dah tengok dah kan. Banyak muntah-muntah tadi Bami ambil. Bami tunjuk. Tak sempat nak main tadi. Sebab kami main pukul 3. Tutup. Tempat ni tutup pukul 5. So dalam masa 2 jam ya, kami main kat sini. So nanti insyaAllah kita akan main lagi Marifi. Sebab ada banyak benda lagi kami tak main. Duduk tengah ranjak-ranjak main tadi. Tiba-tiba mereka cakap, okey masa dah habis pukul 5 boleh keluar. Sebelum tu mereka, sebelum nak beli tiket tadi, mereka dah beritahu dah, kami tutup pukul 5. Okey ke pukul 3 2 jam je main. Kami kata okey lah, alat-alat dah main dah kan. InsyaAllah nanti next, kalau kita ada rezeki lagi, kita akan main lagi. Sebab banyak benda lagi tak main. Okey guys, so itu sahaja pada video kali ini. Jangan lupa like, komen, subscribe. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa anda lagi. See ya.